Ini yang korang kata jangan memandai-mandai daripada servis center. Servis center tetapkan RM40,000 tukar minyak gearbox. Kenapa korang pandai-pandai RM20,000? Ha, ini servis center punya recommend lah ni. Ha, nampak? Kau nak ikut lagi servis center punya recommend macam ni? Ni silap-silap ni. Kena overhaul lah ni. Macam dah macam kopi O tak ada gula lah. Sebelum ni aku dah banyak pesan dekat video-video kan. RM20,000 km tukar minyak gearbox. RM40,000 tukar sekali dengan filter. Tapi korang degil. Korang nak ikut juga servis center tu. Ni depan aku ni apa cerita sekarang ni? Kau tengok ni. Ha, minyak gearbox ni hitam ni. Kereta kau nak lenjan kau bagi nak gerak. Tapi gearbox kau tak kena jaga. Kau tengok apa jadi. Ha, kau ikutlah lagi servis center punya recommend tu RM40,000. Sekarang ni korang nak salahkan siapa? Kereta tu kereta korang. Korang sendiri yang buat pilihan. Tapi bila dah jadi hitam macam ni, korang cakap servis center recommend RM40,000 bang. Dia yang salah. Kenapa korang ikut servis center tu? Kita orang dah cakap RM20,000 kan tukar minyak gearbox. So kalau dah hitam macam ni, dia boleh jadi komponen dalam gearbox korang pun dah rosak lah. Korang punya abuk clutch, macam-macam lagi lah yang dalam gearbox tu kan, boleh rosak. Silap boleh kena overhaul. Kalau dah overhaul ni, kau tahulah kos dia berapa. Ha, elok-elok servis ni RM100 je. Bila dah overhaul ni, ha, makan ribu tau. Lagi-lagi macam model BMW ni. Tolonglah, kita orang pesan ni bukan sebab apa. Sebab kita orang ni tak nak korang kena kes macam ni, nampak? Tak nak kena kes macam ni. Aku harap owner ni tabah. So kesimpulan dia, tolonglah jaga gearbox korang tu. Servis lah ikut apa yang kita recommend kat sini. Kalau kata korang nak buat servis, tak tahu mana workshop yang dipercayai untuk servis kereta korang tu, ataupun korang nak baik pulih gearbox korang, boleh contact kami lah di Transmatic Automotive, Section 15 Shah Alam. Kau tengok ni hitam. Aku tak sanggup lah nak tengok. Allahuakbar.